Selamat pagi. Hai para pelajar. Baik, hari ini kita akan belajar 2.2 pergerakan dan pertukaran gas di dalam badan manusia. Baik, kita tengok apa topik kita hari ini. Okey, objektif pembelajaran hari ini iaitu 2.21 pelajar dapat menyatakan proses pertukaran gas di dalam alveolus dan badan manusia. Baik, kita tengok yang seterusnya. Okey, untuk pertukaran gas dalam badan manusia, perkara pertama yang pelajar perlu tahu ialah struktur-struktur penting di dalam proses pertukaran gas kita, iaitu yang pertama kedudukan alveolus. Okey, ini adalah alveolus. Okey, yang bentuk macam bulatan ini adalah alveolus. Okey, yang kemudian di sekitarnya ini di bawah alveolus adalah kapilari darah. Okey seperti mana pelajar nampak di atas ni alveolus kita diselaputi oleh banyak jaringan kapilari darah. Okey jadi keratan rentasnya aa, di bawah alveolus ini ada kapilari darah. Okey dan di dalam kapilari darah ada sel darah merah. Okey ini adalah sel darah merah dan di sekitarnya ini adalah dinding kapilari darah. Okey untuk proses pertukaran gas bergantung kepada faktor kepekatan, okey? Raja kena tahu faktor kepekatan, okey? Senang saja, raja nak ingat, okey? Ingat, kalau kepekatannya tinggi, maka gas itu akan meresap masuk daripada kawasan yang berkepekatan tinggi ke kawasan yang berkepekatan rendah. Contohnya, pakai konsep orang kaya, orang miskin. Orang kaya banyak duit kena bagi sedikit kepada orang miskin sama ada dalam bentuk sedekah ataupun dalam bentuk hadiah ataupun dalam bentuk apa-apa sajalah bagi sedikit kepada orang miskin jadi kawasan yang berkepekatan tinggi itu adalah orang kaya kawasan yang berkepekatan rendah itu adalah orang miskin jadi kawasan yang berkepekatan tinggi orang kaya akan memberi kepada kawasan yang berkepekatan rendah iaitu orang miskin. Okey, baik. Jadi kita tengok faktor nombor 1. Okey, daripada buku teks nombor 1, ada ditunjukkan bahawa udara disedut masuk ke dalam alveolus mempunyai kepekatan oksigen yang tinggi daripada kepekatan oksigen dalam darah. Okey, jadi udara disedut masuk, gas oksigen kita dah belajar sebelum ni gas oksigennya banyak. Jadi dia akan meresap masuk dalam alveolus jadi kepekatan oksigen dalam alveolus ni yang bentuk bulatan ni lebih tinggi daripada kepekatan oksigen di dalam kapilari darah yang ni ya dalam kapilari darah. Okey, jadi disebabkan kepekatan oksigen yang tinggi di dalam a uh, kapilari eh, sorry dalam alveolus maka dia akan meresap masuk ke kawasan yang mempunyai kepekatan oksigen yang rendah. Alveolus kaya ada oksigen banyak, dia kena bagi sedikit oksigen tu eh, kepada sel darah merah yang ada dalam kapilari darah. Okey. Jadi kita tengok nombor dua. Oleh itu oksigen akan meresap masuk melalui dinding alveolus ke dinding kapilari darah dan ke dalam darah merah. Okey. Ha, baik. Seterusnya kita tengok nombor dua. Okey, nombor dua daripada buku teks gambar rajah ini. Di dalam sel darah merah terdapat hemoglobin. Okey, dalam sel darah merah ni ada hemoglobin. Ada satu struktur khas di dalam sel darah merah. Namanya apa? Ya, namanya adalah hemoglobin. Okey, ha, jadi hemoglobin ni akan berpadu dengan oksigen untuk membentuk oksihemoglobin. Okay. Jadi oksigen bergabung dengan hemoglobin membentuk oksi hemoglobin. Okey, di sini pelajar-pelajar kena letak anak panah. Okey, di sini cikgu tak letak disebabkan cikgu tidak ada simbol yang boleh meletakkan anak panah. Jadi di sini sebenarnya anak panah. Oksigen tambah hemoglobin anak panah menghasilkan oksi hemoglobin. Jadi hemoglobin tadi dia akan pegang oksigen tu, dia akan bawa oksigen untuk membentuk oksi hemoglobin. Okey, oksigen tidak boleh duduk dalam darah merah tanpa kehadiran hemoglobin. Jadi kita anggap macam ni lah. Ha, contohnya macam kita naik kenderaan. Hemoglobin ni adalah kenderaan. Oksigen tu adalah kita. Jadi kita nak pergi kepada satu tempat mesti ada kenderaan. Jadi kenderaan untuk oksigen ialah hemoglobin untuk dia bergerak ke kawasan yang seterusnya. Jadi oksigen bergabung dengan hemoglobin membentuk oksihemoglobin. Ni ya di kawasan nombor 2. Dia sudah meresap masuk ke dalam sel darah merah. Okey, disebabkan kepekatan oksigen dalam alveolus lebih tinggi. Oksigen ni kaya, uh, alveolus ni kaya jadi dia akan bagi kepada sel darah merah yang lebih Miskin. Ingat konsep tu. Okey, baik. Yang seterusnya. Number tiga. Okey. Darah yang mengandungi hemoglobin ini diangkut dari peparu ke jantung dan dipam ke bahagian lain dalam badan. Okey. Jadi disebabkan tadi oksi hemoglobin dah terbentuk di mana darah merah sudah mem, mem membawa oksigen melalui hemoglobin okey Pergabungan dengan hemoglobin dan dia akan dibawa ke jantung dia akan dibawa ke jantung barulah jantung tadi akan pam ke seluruh badan okey dia akan dibawa ke jantung dan jantung tadi akan sort akan bahagi iaitu dia akan pamkan ke seluruh badan okey Baik, yang seterusnya number 4. Okey, tadi dia dah pergi jantung, jantung dah bawa ke seluruh badan kita. Jadi, yang nombor 4 ini kawasan ini adalah di seluruh badan kita. Sel-sel yang berada di seluruh badan kita. Sama ada di bahagian tangan ke, kaki ke, kepala ke, telinga ke, di mana-mana, di seluruh badan. Okey. Jadi, apabila darah sampai ke sel badan yang mempunyai kepekatan oksigen yang rendah. Okey, bila dia sampai ke kawasan badan yang ada kepekatan oksigen yang rendah, iaitu bahagian yang kita buat kerja banyak. Okey, bila kita buat kerja, kita guna oksigen tadi. Okey, jadi kawasan yang kita buat kerja dengan banyak, kandungan oksigennya rendah. Jadi, darah akan sampai ke kawasan sel badan yang mempunyai kepekatan oksigen yang rendah. Jadi oksi hemoglobin akan terurai. Okey. Oksi hemoglobin tadi akan terurai. Okey. Dan membebaskan gas oksigen semula kembali menjadi hemoglobin. Okey. Jadi nombor empat. Oksigen yang uh, kepekatannya di dalam sel darah merah lebih tinggi. Maksudnya dia lebih kaya. Okey. Ha jadi sel darah merah ada kepekatan oksigen yang tinggi dia kaya manakala di dalam sel badan kepekatan oksigen yang rendah dia lebih miskin. Jadi orang kaya kena bagi dekat orang miskin. okay? Ha jadi um, sel uh, oksigen daripada sel darah merah akan meresap masuk ke dalam sel badan yang mempunyai kepekatan oksigen yang rendah. Di mana Oksihemoglobin tadi asalnya oksigen dibawa dalam bentuk oksihemoglobin dia akan terurai oksigen tadi membentuk oksigen dan hemoglobin jadi oksigen akan keluar dan hemoglobin masih kekal dalam sel darah merah maksudnya kita tadi naik kenderaan okey kita keluar daripada kenderaan kita iaitu hemoglobin dan kita akan pergi ke tempat lain iaitu kawasan sel badan yang mempunyai kepekatan oksigen yang rendah. Okey, baik. Yang seterusnya, nombor lima. Okey, di dalam sel badan, oksigen meresap mengoksidakan glukosa kepada karbon dioksida, air dan tenaga melalui proses respirasi sel. Okey, ha, jadi di nombor lima ini, oksigen tadi akan bergabung dengan glukosa iaitu makanan ataupun karbohidrat yang kita makanlah zat-zat yang ada dalam sel badan. Sebab apa kita buat macam tu? Sebab kita nak membentuk tenaga. Okey, kita nak buat kerja badan kita. Okey. Jadi gol, uh, proses pembentukan itu ialah glukosa tambah oksigen membentuk karbon dioksida tambah air tambah tenaga. Jadi tenaga dah dihasilkan. Jadi kita boleh melakukan kerja kitalah, otak -otak kita lah otot-otot kita. Okey. Ha jadi apa yang uh, gas apa yang dihasilkan juga melalui proses respirasi sel ini iaitu karbon dioksida. Jadi karbon dioksida akan terhasil dalam sel badan. Okey, kita pergi kepada nombor 6. Okey, di nombor enam, karbon dioksida yang terbentuk hasil daripada proses respirasi sel tadi akan dibebaskan daripada sel badan, meresap masuk ke dalam sel darah merah. Ingat balik konsep uh, peresapan gas daripada kepekatan yang tinggi ke kawasan yang berkepekatan rendah. Jadi karbon dioksida dalam sel badan dah jadi banyak. Sebab kita buat proses respirasi sel. Jadi karbon dioksida tadi akan meresap masuk daripada sel badan ke dalam sel darah merah. Okay, yang mempunyai kepekatan karbon dioksida yang sedikit. Okay, jadi karbon dioksida tadi akan diangkut ke alveolus untuk disingkirkan semasa udara dihembus keluar. Jadi karbon dioksida uh, kepekatannya tinggi dalam sel badan akan meresap masuk ke dalam sel darah merah, diangkut daripada sel badan ke alveolus, okay, melalui kapilari darah dan daripada kapilari darah tadi, okay, sel kepekatannya tinggi, warnanya ditunjukkan berwarna biru, okay, mempunyai kepekatan karbon dioksida yang tinggi akan meresap masuk daripada sel darah merah kapilari ke dalam alveolus kawasan ini ya. Kerana apa? Ingat balik. Kerana orang kaya kena bagi kepada orang miskin. Siapa orang kaya tu? Karbon dioksida yang berada dalam sel darah merah. Jadi dia akan meresap masuk daripada kawasan yang berkepekatan tinggi ini kawasan yang kaya ni ke kawasan yang berkepekatan rendah iaitu alveolus yang mempunyai karbon dioksida yang miskin dan akan dihembus keluar okey baik yang seterusnya itu saja yang kita akan belajar hari ini baik topik yang seterusnya iaitu adaptasi alveolus akan saya ajar minggu hadapan Okey para pelajar kita jumpa lagi bye